السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد مسلمين المسلمات hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala serta sidang penonton kita di page Ustaz Ahmad Ashimi dan juga dari di Pro Media Tajdid. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kepada kita sekali lagi untuk menyambung bacaan kita dalam kitab Al-Lu'lu' wal Marjan hadis-hadis yang telah telah disepakati oleh Bukhari dan Muslim yang merupakan hadis yang berada pada darjat kesahihan yang tertinggi. Jadi alhamdulillah kita memulakan bacaan kita pada hadis yang disepakati oleh Bukhari dan Muslim. Walaupun banyak lagi hadis-hadis tetapi kita mulakan dengan yang paling sahih supaya uh, kita ni tak perlu bersusah payah untuk menapih lagi apa yang telah di Uh, riwayatkan oleh para sahabat atau para ulama dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebab tu saya juga dah bida sebut sebelum ni pada ni pentingnya kita ni untuk profiling, profiling apa maksudnya? Itulah menetapkan sumber ambilan agama. Ha, sumber ambilan agama. bahawa kita nak ambil daripada siapa ni adalah agama kita. Jadi bila kita nak ambil ilmu dari seseorang, ilmu yang kita ambil tu adalah agama akan jadi agama kita. Maknanya bila kita dah tahu sesuatu berkaitan dengan perkara tu dengan ilmu itu, kita akan beramal dengannya. Jadi ilmu yang kita ambil ni akan jadi agama kita. Ya ni ilmu berkaitan dengan agama. Dengan siapa kita belajar agama, dengan siapa kita faham agama, dengan siapa yang kita dia, dia dia apa tu kita nak mengamalkan agama kita, semua tu akan jadi sebahagian daripada agama kita. Ne? Oleh kerana itu fanzuru amman takhudu dinakum. Am perhatikanlah, tengoklah, tapislah daripada mana atau daripada siapa kamu ambil agama kamu betul kita beragama asyhadu allahi la ilaha illallah muhammadur rasulullah tapi betul juga kita beriman bahawa kita nak kepada kembali kepada Quran dan juga hadis semua orang kata macam tu sama ada orang tu betul-betul berada di atas jalan ahlul hadis ataupun orang berada bukan dari jalan ahlul hadis dia akan kata kita ni nak Quran dengan hadis nak Quran dengan hadis dan juga kepanduan para ulama. Jadi detailnya ialah macam mana kita nak menilai hadis-hadis yang datang kepada kita. Ini menjadi kehairanan dan kebingungan sebahagian besar daripada masyarakat. Tapi alhamdulillah alhamdulillah oleh kerana kita dah ada kitab-kitab yang disaring Imam Bukhari dah tulis sahih Al-Bukhari Imam Muslim dah tulis sahih Muslim eh? Kemudian ada sunan At-Tirmidhi, sunan Abu Daud, sunan Ibnu Majah, sunan An-Nasai Dan juga kitab-kitab hadis yang lain Kemudian ulama-ulama kemudian datang mentahkik pula menilai yang belum lagi sahih Dijatakan walaupun tidak dalam sahih Bukhari, walaupun tidak dalam sahih Muslim Ada dalam sunan ni, ada dalam musnad ni, ada dalam apa tu, kitab musannaf dan sebagainya jadi menyebabkan Alhamdulillah kita tahu mana yang sahih, mana yang daif. Yang sahih kita ambil, yang daif kita perhatikan dulu. Kalau dia ni daif sikit-sikit, ada sokongan daripada beberapa hadis yang lain, boleh naik ke Jarjak Hasan, li ghairihi pun kita ambil lah dia. Kalau dia tu terlalu daif, telajuk na daif ni, pendusta yang meriwayatkan orang yang sangat pelupa, maka kita hati-hati yang ni kita tinggalkan dulu. Ha, jadi alhamdulillah alhamdulillah kita ni kena ikut manhaj ahlul hadis. Walaupun ahlul hadis tu dah selesai me menyusun hadis-hadis mereka pada kitab-kitab mereka lah. Tapi balik kepada zaman kita ni daripada siapa kita ambil hadis tu? Ha, daripada siapa kita ambil hadis tu pun kita kena guna metodologi ahlul hadis. Walaupun dunia periwayatan hadis tu selah pun terhenti maknanya kita boleh just jam to Imam Bukhari sebab dia dah tulis kitab dia. Kita boleh daripada kita dengan Imam Muslim ni ramal tapi kita boleh direct buka kitab Imam Muslim. Kita boleh direct buka kitab Imam Bukhari. Kita boleh jam to the kitab terus ha, jadi maknanya bawah-bawah kita ni ha, banyak dah yang kita tak sebut pun tak apa pasal apa kita boleh direct walaupun begitu tetap juga kita kena perhatikan metodologi ahlul hadis daripada siapa kita belajar hadis sebab kita tak tahu mana hadis yang sahih orang ni kata begini orang tu kata begitu profiling profiling kita kata apa profiling pertama profiling melalui kitab Aku nak baca hadis sahih ya dulu. oh, ha, kita ambil hadis-hadis sahih je, kita baca hadis-hadis sahih. Selamatlah kita ya? buat profiling. Ne. Ah, ha, hadis yang disepakati oleh Bukhari dan Muslim kemuncak kepada kesahihan. Hak ni pun beribu nak habis ni tak tak habis lagi baca. Nah, no. ha, tiba-tiba kalau ada orang mari ajar hadis daif, hadis palsu, kita jadi tak suka. Pasal apa? Pasal kita dah biasa dengan hadis yang sahih. Ni, buat profiling tiba-tiba orang yang jung tu pula dia ni cerita pula tipu penglipu lara karut marut datang dengan khurafat hanta sampai boleh kepada syirik kepada Allah yang tu kita kena hati-hati tinggalkanlah dia kerana kita tak nak agama yang kita bina dalam diri kita terbina daripada ilmu yang kita nak bina agama kita di atas ilmu yang di dari orang-orang yang jujur percakapannya dan orang-orang yang telah meriwayatkan secara sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kena ingat agama yang kita belajar ni, eh, ilmu yang kita belajar ni akan jadi agama kita. Ne? Eh? Al-isnadu minad din Menyandarkan ilmu kepada siapa tu Termasuk dari agama Pasal apa? Siapa-siapa yang kita belajar ilmu daripada dia Berkaitan dengan agama Maka ilmu tu masuk dalam kita Membina karakter agama kita Jadi sebab tu perlu dan penting kepada kita Hanya bina agama dalam diri kita ni Dengan ilmu-ilmu yang sahih kalau tidak, ah, uh, tu la, la, lah keluar karut maruk tu. Mari ilmu makrifat lah, mari ilmu hakikat lah, mari ilmu. Gapa pelik-pelik lah keluar ni. siapa pun ah, tak apa. Nak ilmu Allah tu luas. Duk main hujah ilmu Allah tu luas. Siapa bomo pun, ah, uh, tak apa lah ilmu Allah tu luas. Main bomo kita kata, ha. main ikut syirik lagu mana, tak apa. Ilmu Allah tu luas. Mari pula ilmu kebal Tekan, potong, tak ke apa semua Kita kata ilmu ni tak ada zaman Nabi SAW Dia nak main hujah Tak apa, ilmu Allah tu luas Tak mustahil bagi Allah nak buat Kita bukan nak kata ilmu Allah tu mem, uh, Tempik tak Kita nak kata ber, apa tu Ambillah ilmu dari sumber yang sahih, yang benar Para sahabat dulu tak pernah pun wa ilmu kebar ni kalau dia lagi lah perlu pasal nak berjuang perang badar lagi penting daripada muduk silap dekat kampung perang uhud lagi penting daripada kamu duk baluh dengan bergaduh dengan orang ni perang yarmuk perang muktah perang perang besar Islam lawan Parsi Islam lawan Rom ni mereka lagi perlu kepada keselamatan lebih penting daripada samseng kampung duk lawan orang-orang hak gedebel orang-orang samseng yang lain tapi maknanya apa dalam sudut penting begitu pun tak ada ilmu kebal nah tiba-tiba kamu nak dakwa ilmu ni valid kita kata tak ambillah agama daripada sumber yang sahih sandarkanlah dia kepada orang-orang yang benar eh, sandarkanlah agama kita kepada orang-orang yang yang benar sehari dua hari ni macam-macam cerita kita pun baca Facebook nampak naik pening kepala dia kita ha, terlalu banyak ilmu pelik-pelik Diajarkan Ilmu pagar diri Ilmu pagar mutu Ilmu macam-macam Pelik-pelik yang diajarkan Benda yang tak datang dari Sunnah Nabi SAW Jadi hati-hati dalam uh, Belajar ilmu Ingatlah bahawa Setiap ilmu yang kita belajar tu Akan membentuk uh, Karakter kita dalam beragama uh, Akan membentuk karakter kita dalam beragama. Dan lebih utama lagi agama yang kita nak amalkan itu bukan untuk uh, kita sekadar beramal tetapi kita nak amalan itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila nak amalan itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala tidak dapat tidak mesti lalu jalan yang Allah Taala wahyukan ya, kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan Nabi mengajarkannya kepada umat dia jadi Alhamdulillah sekali lagi muslimi dan muslimat kita belajar hadis Nabi hadis yang disepakati oleh Bukhari dan Muslim ikutlah demo lain nak baca kitab gapo pun tak kata kitab dia hebat kau gapo kau ikut dia lah yang penting kita tahu bahawa tidak ada ilmu yang paling benar lebih daripada ilmu Al-Quran dan tidak ada setelah Quran kitab yang paling sahih lebih sahih daripada ha, kitab Al Imam Al Bukhari kemudian Imam Muslim tiba-tiba hadis yang disepakati oleh Bukhari dan Muslim ni dikumpulkan bersama alhamdulillah kita diberi rezeki oleh Allah taala untuk mempelajarinya jadi jangan putus asa kuatkan semangat belajar eh Ilmu ni kena belajar eh? Bukan dengan pandas sendiri lagu tu Ilmu ni kena belajar ha. Dan ilmu ni ada tiga jengkal ha. Ilmu ni kata Syekh Bakar Abu Zik Abu Bakar, uh, Syekh Bakar Abu Zik dia kata apa Ilmu oh, ni oh, ada tiga jengkal Janganlah jadi orang oh. yang ha, Kailnya panjang sejengkal ha, Bahasa kita ya? ha, orang, orang Melayu kata apa kalau kail panjang sejengkal jangan diduga lautan yang luas ha. ilmu ni ada tiga jengkal salah satu syibr asbar ke syibr kita jika pertama bila dia belajar jumpa jika pertama dia rasa oh dia pandai dia lah yang pandai orang lain tak pandai berlaku jadi akan datang satu sifat dia rasa dia betul orang lain salah ini adalah jengkal pertama yang mengakibatkan kesombongan dalam diri. Okey. Kemudian mari jengkal yang kedua barulah dia rasa oh dia rasa ada lagi banyak lagi hak dia tak tahu. Eh? Banyak lagi dia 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 tak tahu. Gi jengkal ketiga dia akan dapati ilmu ni adalah lautan yang luas dan sebenarnya dia tak ada apa-apa pun. Dia rasa dia ni satu titis saja ilmu daripada lautan ilmu yang luas jadi nak sampah hak tahap ketiga tu oh lambat lagi lah ha. dan ni mungkin baru-baru belajar tu orang rasa so, nak berdebat dengan orang tu nak berdebat dengan orang ni tulis dalam facebook mu tak ada tok guru aku je ada tok guru tak ha. berasa kita ni ngaji panjang lama orang lain tak belajar belakang walaupun orang tu ngaji siapa pun ilmu dia tinggi kitab dia banyak ngaji siapa PhD ke apa tapi hasak deki tu mari sombong tu rasa datang. Oh dia ngaji lama lagi begini begini begini. aja. Akhir sekali ha, terbukti bahawa hak dia kata tu salah. Hak dia kata tu palsu. Hak dia kata tu bohong. Kecek jangan kira. Nah, nah jadi ni jika pertama. Ngaji lagi lah ha, Ngaji lagi sampai akhirnya kita ketahui. Allahu Akbar, banyak lagi benda yang kita tak tahu supaya so, gini kita nak baca hadis ni nak hadis Bukhari dan Muslim ni kita rasa kita ngaji sunnah banyak dah berasa je lah nak no. oh, berasa ngaji belum ni ber hadis 40 ngaji dah no. sahih apa tu Riyadu Salihin ngaji dah hadis-hadis pun banyak dah. bila ngaji hadis mutafakun alaih ni mutafakun alaih ya padahal hadis yang disepakati eh aku tak pernah dengar hadis ni ada lagi rupanya gitu maknanya ilmu ni lautan luas hak tu hak bukhari hak disepakati kita tak buka bukhari secara individu lagi tak buka muslim secara individu lagi kemudian tak pergi lagi kepada sunan at-tirmizi sunan Ibnu abu daud at-tirmizi ni juga banyak juga dia dia ni masya-Allah dia ni anak murid kepada bukhari lah dia menti dia panggil menti bukhari tu mentor dia jadi banyak faedah-faedah bukhari ada dalam at-tirmizi sehingga ada yang kata kalau nak belajar Syeikh Bukhari lalu dulu sinan Sunan Sunan At-Tirmizi. Pas apa? Daripada Sunan Tirmizi itu kita boleh tengok macam mana karakter Imam Bukhari sebab Imam Bukhari adalah mentornya Imam At-Tirmizi. Dia ni proteje, proteje dia panggil. Proteje Imam Bukhari. Ha. Jadi maknanya apa? Banyak lagilah ilmu hak kita tak tahu. Neh Alakulin perjalanan masih panjang tapi mulakan langkah pertama dengan cari benda yang sahih neh ha, cari benda yang sahih ha, mari kita cerita gapara pasal uh, bowling tu neh ha, kita tengok tengok depan kita ni nak sapa neh ha, hujung tu ha, kita perhatikan langkah kita yang mula-mula ni insyaallah dia akan sampai kepada kalau mula-mula kita ni dah gelong masuk lokal lah kita Mula-mula ni kita betul alhamdulillah. Carilah ilmu yang sahih yang benar, mulakan dengan Quran dulu, kemudian hadis Nabi. Cari yang betul-betul sahih, muttafaqun alaih dulu, kemudian Bukhari, kemudian Muslim ataupun at tirmidhi Kita tahu uh, hak uh, ni utama ni, ha, insya-Allah kita berjalan di atas manhaj ahlul hadis. apakah ahlul hadis tak tahu fiqah? Tak. Imam Bukhari ni faqih. Ni orang yang faqih sehingga orang kata nak tahu fiqahnya Imam Bukhari baca terjemahan bab dia ni tajuk-tajuk bab dalam sahih Bukhari tu adalah kefaqihan Imam Bukhari ha. dia baca kita baca hadis tajuk dia tu adalah inti kepada hadis tersebut dan hukum-hukum yang Imam Bukhari pilih berdasarkan hadis-hadis yang dia bawakan baik jadi cerita panjang tuan-tuan yang dirahmati Allah ilmu ni lautan yang luas nak menyusuri, nak berenang dalam lautan yang luas ni, kena ada keahlian dia, ha, dan kena minta lah taufik dari Allah Taala moga-moga Allah Taala membantu kita dalam memahami agama ini baik panjang mukaddimah tu ah, panjang mukaddimah tu penting tu kita uh, supaya kita ambil dari sumber yang benar insyaAllah pagi ni juga nanti dalam pukul 11 ada daurah ada daurah di page baitus salam siapa-siapa yang boleh ikut ada masa ikutlah sambil-sambil ha, masuk ke buat kereta dan sebagainya di page baitus salam a uh, daurah berkaitan dengan ilmu ha, tajuk dia dia bagi masih kat engkau setia dengannya a ha, masih kat engkau setia dengannya tu adalah kerana kita ni berhenti lama mengaji PKP takut lepas PKP ni rasa malah ngaji dah ha rasa malah belajar jadi kita nak recharge balik semangat kita untuk belajar ni jadi masihkah engkau setia dengannya maknanya dengan ilmu ha, jangan salah anggap pula tiba-tiba ada seorang lagi kau setia dengan dia ni ha. nah iyalah pula memikir lagu tu tak ha, baik <coughs> muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kita sambung bacaan kita pada hadis yang ke-606 dalam kitab Al-Lu'lu'u'al-Marjan Baik. <coughs> Hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu, "Bab man jama'a as-sadaqah wa a'malil birr wa a'malal birr." Hmm. Bab pada orang yang boleh menghimpun dua macam amal kebaikan. Oh. Man jama'a siapa yang ber, menghimpunkan eh? sedekah dan amalan-amalan baik yang lain Itu ha, terjemahan dia Literal Man jama'a sadaqah Siapa yang menghimpunkan antara sadaqah Wa amal albir Dan amalan-amalan baik lain ha, Jadi di tajuk kita ni Ada tulis macam-macam sedekah dan amal kebaikan Itu ha, kata dua orang yang bisa menghimpun Dua macam amal kebaikan tapi tajuk aslinya kalau ikut literal dia ya, bab orang yang menghimpunkan antara sedekah dengan amalan-amalan kebaikan yang lain. Baik hadis 606 dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man anfaqa zawjayni fi sabilillah نودي من ابواب الجنة يا عبد الله هذا خير فمن كان اهل صلاة فمن كان من اهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من اهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من اهل الصيام دعي من باب الريان، ومن كان من اهل الصدقة دعي من باب الصدقة. فقال أبو بكر رضي الله عنه: بأبي أنت وأمي يا رسول الله ما على من دعي من تلك الأبواب ضرورة فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ قال نعم وأرجو أن تكون منهم متفق عليه. متفق عليه. مكسور أبو هريرة رضي الله عنه بركة Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda siapa yang sedekah sepasang ha, zaujaini ini maknanya sepasang dia bagi satu pasang siapa yang bersedekah ha, dua hartanya lebih kurang dua harta sepasang ni dua ya. fisabilillah pada jalan Allah pasti akan dipanggil dari pintu-pintu syurga. Hai hamba Allah, ini adalah kebaikan. Maka seorang ahli salat akan dipanggil dari pintu salat. Dan ahli jihad akan dipanggil dari pintu jihad. Dan ahli puasa akan dipanggil dari pintu ar-rayyan. Dan ahli sedekah akan dipanggil dari pintu sedekah. Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya demi ayah ibuku dan engkau ya Rasulullah bisa saja bolehkah jika orang itu dipanggil dari pintu-pintu itu tak ada ke orang yang dipanggil nama-nama dia pada setiap pintu ni jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dan aku harap semoga engkau termasuk dari mere mereka mereka muttafaqun alaihi. Okay. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. hadith ni azim, agung hadis ni. Agung yang pertama kerana menunjukkan tentang amalan kebaikan dan juga syurga. Pertama hadis ni sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut man anfaqa zaujaini berpasangan. Siapa yang menyedekahkan berpasangan. Pasangan di sini merujuk kepada dua. Ni. Dua ni apa dia dua ni? Ni, dua. Kenapa disebut dua? Dua daripada apa? Ha. Pertama, dua dua ni apakah mesti serentak ataupun dia boleh sedekah satu kemudian satu apa maksud zaujai ni berpasangan eh apakah dua pasangan tu kena bagi Okey aku bagi kalau unta dua ekor ataupun kalau kuda dua ekor ha. ataupun harta dua apa pun kena bagi dua Ha. Oh. Apa yang dimaksudkan dua dengan dua? Serentak ke macam mana? Ha. Kalau anak kena buat anak kembar ya? <laughs> Kalau anak seorang tak jadi. <laughs> ha. No. ha. Kalau dia infak anak dia seorang tak jadi. Kau lagu tu kau. Ha. lagu mana? Ha. Nah, yo lagu tu kena buat anak kembar sama. Tiap-tiap tahun kena buat anak kembar. Apa yang maksud zaujain di sini? Zaujain di sini satu maksud sedekah dua dua tu menunjukkan dia sedekah ni banyak. Juga dimaksudkan berpasangan di sini ialah berterusan. Boleh datang dengan dua makna. Pertama makna banyak, yang kedua makna berterusan. Dulu dah sebagi satu, Kemudian bagi pula satu. Juga dikira sebagai zaujaini. Boleh faham? Berpasangan ni makna dua. Kalau lebih, lebih tak apalah. Tapi maknanya di sini zaujaini pertama dengan maksud banyak, yang kedua dengan maksud berterusan. Dulu dia dah bagi satu, kemudian dia bagi pula satu. Ha, itu makna zaujaini. Yang kedua dari sudut harta, apa yang dimaksudkan dengan Zaujai ni, harta apa? Apakah, Fi Sabi Lillah Zaujai ni fisa, berpasangan harta Fi Sabi Apakah maksud Fi Sabi ni perang? Yang mana khusus kepada binatang yang nak pergi ke perang Ada terjemah sebagai, Unta, Kuda, bagi dua ekor, dua ekor, dua ekor Pernah kita baca dah hadis ni sebelum ni kan? Ni? Eh? ataupun sebenarnya dia lebih luas daripada perang Maknanya apa sahaja perihal fi sabilillah termasuklah benda-benda yang bina masjid tajur belajar dan sebagainya uh, dia boleh dikira sebagai fi sabilillah bererti kalau dia nafkah dua orang pelajar lalu dia jaga dua orang anak yatim ne? kalau dia tajur dua orang pergi umrah Dua orang pergi haji Masuk tak dalam hadis ni? Masuk Atau lebih ringan daripada tu Kalau dia bagi dua ringgit <laughs> Bagi dirham Disebut dalam syarah hadis ni Dirhamaini juga termasuk Kalau dia bagi dua dirham Sudah masuk kepada hadis ni Ni kalau dia bagi uh, Dia bagi dua dirham tak semestinya bagi serentak kadang-kadang bagi satu dirham kemudian bagi pula dua dirham satu lagi dirham jadi dua dirham atau bagi kepada orang ni seorang kemudian bagi orang ni seorang jadi dua dirham nah atau bagi kepada dua orang tapi nak menunjukkan apa pertamanya banyak dan yang kedua berterusan boleh faham okay. apa dia kata Nudiya min abwabil jannah Orang ni akan dipanggil Daripada pintu syurga Ya Abdallah Wahai hamba Allah Hadha khair Ini adalah kebaikan ha, Ini adalah kebaikan Maka ha, dalam hadis ni sebut eh, Dia akan dipanggil dari pintu-pintu syurga Maka seorang ahli salat akan dipanggil dari pintu salat Ahli jihad akan dipanggil dari pintu jihad Ahli puasa akan dipanggil dari pintu ar-rayyan Ahli sedekah akan dipanggil dari pintu sedekah. Okey. Potong situ. Jadi dalam hadis ni menunjukkan pertama pintu syurga ni banyak. Berapa pintu syurga? Ada 8 pintu syurga ada lapan pintu syurga kemudian hadis ni juga menyatakan bahawa eh, setiap pintu syurga ada kebaikan khusus orang-orang akan dipanggil daripadanya jadi ada pintu khusus untuk ahli salat ada pintu khusus untuk ahli jihad ada pintu khusus untuk ahli puasa ada, ada pintu khusus untuk ahli sada, sadaqah Hal lain balance lagi Wallahu ta'ala a'lam Tapi setiap pintu syurga tu Ada kebaikan khusus VVIP Yang akan dipanggil daripada pintu syurga Ok ha. Jadi Tujuan apa Tujuannya Supaya Pertama Allah Ta'ala nak muliakan Orang-orang yang Istiqamah di atas amalan tertentu. Sebab ada orang ni dia istiqamah mungkin tak banyak amalan dia. Tapi dia satu kebaikan dia istiqamah pada dia. Jadi Allah Taala berkehendak orang ni dimuliakan dengan amalan yang dia istiqamah padanya. Mana kalau dia dulu orang panggil lebih kurang dia, hidup dia. kita tak nampak apa dia orang soleh. Tapi dia ada satu amalan Dia isni kami puasa Isni kami puasa Isni kami puasa Jadi mungkin pada dia pun Dia ni aku buka orang baik pun Dia kata Tapi bila hari akhirat nanti Tiba-tiba tengok puasa dia ni banyak Maka dia akan diseru melalui pintu puasa Kerana Allah nak muliakan dia Dengan amalan yang dia jaga selama di dunia ha, Jadi dia berbangga dengan amalan dia Bukan kata aku masuk syurga Apa aku masuk syurga tahu aku masuk syurga bila tempat timbang-timbang tu jadi dia tengok maka pukul rata ha, tak, tak ada Allah Ta'ala nak muliakan dia dengan apa yang dia lakukan ha, mungkin dia ahli sadaqah benda lain dia tak buat tapi ahli sadaqah jadi dia fokus buat tu je siapa akhirat nanti dia akan masuk syurga melalui pintu ahli sadaqah ok ha, jadi Allah nak memuliakan orang yang menjaga amalannya Kemudian Okay uh, Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya Demi ayah dan ibuku dan engkau ya Rasulullah Aku nak tanya sungguh-sungguh ni Ya Rasulullah Okay Bolehkah jika orang itu dipanggil dari pintu-pintu itu? Yakni, apakah ada orang yang dipanggil dari setiap pintu-pintu itu? Ada ke ada orang ni dalam hidup dia ni dia buat semua amal baik. Bak sedekah dia ahli sedekah. Bak puasa dia ahli puasa. Bak jihad dia ahli jihad. Bak apa lagi? Eh. Ha. Bak solat dia ahli solat. Boleh tak orang ni nama dia dipanggil pada setiap pintu? Hmm kita ni bak jihad tak ada dalam gempak kita tak perang ni. Tak. <mmmm> nah, Kurang dah bak hatu tu pasal tak ada jihad zaman ni ni. Nah, mungkin kalau bak jihad dengan ilmu tu mudah-mudahan termasuk ke tak. Nah, Allah Ta'ala alam lah. Ha. Nah, tapi ada orang mungkin dia tak ada, Tapi Abu Bakar radhiyallahu anhu dia tanya ada ada orang tu nama dia diseru pada setiap pintu. Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya, yakni ada." ada orang ni nama dia dipanggil pada setiap pintu Ah, ha, pintu solat fulan mari sini masuklah kamu ke dalam syurga melalui pintu ni tengok pintu syurga tengok ay fulan offer letter mari daripada semua pintu kata bayang kalau orang minta JPA ha, minta JPA pula dah ha, minta JPA lah minta kerja dapat offer letter daripada semua syarikat yang dia minta semua jabatan dia dia minta dia minta jadi cikgu dia minta jadi engineer dia minta jadi accountant dia minta jadi apa lah apa semua hak dia minta dia atas je resume dia tiba-tiba dapat offer letter daripada semua hak dia minta ah semua so, nak no, dia dahsyat tu no. ni dak ni bukan dia tak kerja ke ni, ni ahli syurga siapa nak masuk syurga ni ada 8 pintu syurga dengan nama dia dipanggil daripada pintu tu nama ni dia ada pintu ni ada nama dia pintu semua pintu ada nama dia belakang Rasulullah kata ada orang macam tu. Baik. Dan Nabi kata aku harap semoga engkau termasuk dari mereka. Maka di hujung hadis ni adalah kemuliaannya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Adi Abu Bakar ni satu dijamin syurga. Yang kedua dimuliakan dengan mana-mana pintu syurga. Ha. Wow. Okey. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Soalan berbangkit Soalan berbangkit Abu Bakar seorang ke macam tu? Nah, jawapannya tidak Bukan Abu Bakar seorang Sebab Nabi SAW kata Wa arju aku harap Antakuna minhum Kamu termasuk dari mereka Ini isyarat bahawa ada lagi selain dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu orang yang boleh pilih nak masuk syurga melalui mana-mana pintu yang dia kehendaki kerana nama dia tercatat pada setiap pintu syurga. Nah, dan kita harap kita termasuk dari kalangan mereka. Salah satu tawarannya kepada para wanita Nabi sallallahu alaihi wasallam kata idza sallatil mar'ata khamsaha idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha ne wa hasanat farjaha wa ata'at ba'laha bila wanita tu salat lima waktu mana nama -man -man dia ada dekat di pintu salat eh wa samat shahra dia puasa hak waj kuasa hak wajib dia maka nama dia ada di pintu kuasa wa farja dia jaga kemaluan dia yakni maruah dia tidak berzina ha ni pintu ana tak sebutlah sini wa ata'at ba'laha dan dia taat kepada suami dia dikatakan kepada najis syurga masuklah kamu melalui pintu mana-mana pintu syurga yang kamu kehendaki tapi hak ni hak payahnya tak. Ha. Lepas tu orang lelaki pula ah, baca hadis ni mendengar ni kena taat ke aku ni. Ha. <laughs> orang lelaki ni kadang-kadang -kadang, -kadang uh, ilmu satu benda. Kehidupan ni satu benda yang lain. Kadang-kadang kita belajar ni kan. Ni saya nak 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 tegur saya lah nak tegur saya sebagai lelaki suami. Hak wanita tu kemudahan mudahan dia dapat kemuliaan dia lah ada waktu nanti kita tegur lah dia tapi orang lelaki ni kadang-kadang bila dengar hadis-hadis macam ni menyatakan ketaatan kepada lelaki dia oh dia rasa macam tak boleh lah lagu-lagu mana pun orang tenor ni memang kena kena taat lah ke dia memang begitu pun tapi ketaatan ni dia tidak sekadar datang dengan apa uh, panggil ilmu ilmu tu satu ni ketaatan ni bukan datang dengan paksaan ha, contoh kita kata kita lah ah, dengar ni aku dah baca hadis wajib mu taat ak kat aku mu tahu satu ilmu yang kedua ketaatan juga dalam bab muamalah ketaatan ni muamalah muamalah ni maksud apa bahasa kita ke apa eh? muamalah interaksi dia ada interaksi dua pihak. Siapa yang mentaati dan siapa yang ditaati? Hatta dengan Allah Subhanahu Wa Taala pun. Allah ni dia kita wajib taat kepada dia walaupun dia tak bagi nikmat apa-apa. Tapi Allah bersifat dengan Rahman, Ar Rahim, Ar Rauf, Al Latif, Lemuh lembut Nak, kasih sayang, penyantun. Nabi SAW pun lagu tu juga Betul sahabat-sahabat orang kena ta'ak kepada Nabi Tak adalah Nabi kata Eh, hey, mu kena semua ta'ak kepada aku oh, Aku buat apa, mu kena dengar belakang Tak ada Allah Ta'ala kata kepada Nabi SAW Ni fa bima rahmatin min bima rahmatin min Allahi lintalahum walau kun tafadzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik tidakkah dengan rahmat yang Allah Ta'ala bagi kepada kamu kamu berlemah lembut dengan mereka walau kun tafadzan kalau kamu ni fadzan bungis ghalidhan keras faddu min lam faddu min hawlik mereka akan lari daripada kamu fa'fu wasfahu fa'fu anhum apa fa bima rahmati minallahi lin talam wa lakum tafaddal ghalizal qalbi fa antu fi al fa'fu anhum wastaghfir lahum fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr maafkanlah dia mohonlah keampunan daripada dia Washawirhum fil amr tanyalah pendapat dia dalam urusan nah Allah muamalah betul sahabat taat kepada nabi tapi bagaimana muamalah nabi dengan sahabat tak adalah nabi ni kata semua sahabat kata bukan kata ada orang diktator orang taat kepada dia dengan diktator Di, eh? diktatorship Diktatorship. aku buat apa pun mesti aku betul sebab apa sebab aku bos kamu kena taat aku bayar gaji kamu kena ingat mole aku bayar gaji anak ayahnya Nabi SAW, walaupun kita taat kepada dia, ketaatan ni sifat dia muamalah. Ada timbal balik. Kalau buah kita baik, kita lebih taat kepada dia. Kalau dia tanya khabar kita, kita lebih taat kepada dia. Sahabat ni dengan Nabi SAW, ya salam. Sehingga sahabat tanya, siapa yang paling mu sayang? Nabi sebut Abu Bakar. So, daripada kalangan wanita, oh, isteri dia. Daripada kalangan... Siapa? kemudian siapa, kemudian siapa tak sebut nama dia berhenti tanya, pasal apa biarlah Nabi tak jawab pun aku yang yang tahu, aku paling sayang kepada Nabi SAW sebab dia harap dalam soalan dia Nabi sebut, dia sayang kepada Nabi eh, Nabi sayang kepada dia tapi dia tahu, Nabi tak boleh menipu, Nabi kena jujur tak apalah dia kata, biarlah Nabi tak jawab dah lepas tu, yang aku tahu Nabi sayang kepada sahabat-sahabat dia semua Nabi dengan para sahabat MasyaAllah jadi para ahli sunnah orang yang mengaji sunnah ni dalam bab muamalah ni dia kena ingat ketaatan ni bukan datang dengan dictatorship. Termasuklah juga dengan isteri. Kita boleh baca hadis ni saya dulu pun backing backing. Backing ni garanglah. lah hmm. Siapa kada ingat kita ni letih lagi dok mengajar lagi dok semaya lagi dok mengaji lagi dok macam-macam. Dok pada kita ni kita baiklah pada kita Allah Taala kadang-kadang nak sedahkan kita. Jangan merasa mu baik, banyak lagi benda yang tak betul. Nah. No. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala pun tunjuk kepada kita. kadang-kadang orang yang keliling kita tu, Allah Taala nak tengok, oh rupa-rupanya kita baik antara kita dengan Allah. Tapi bab muamalah ada orang yang tak rasa kebaikan kita. Nah. No. Dan boleh jadi orang yang tak rasa kebaikan kita dari bab muamalah tu adalah orang yang paling rapat dengan kita. Yang kita terlepas pandang. Orang lain kita layang dia, kita buah dengan dia, kita jaga perasaan dia, kita jaga. Tapi balik rumah kita lah baikkan sekali. Saya lah tu tuan-tuan, bukan orang, orang lain, saya lah tu. Lalu kita baca hadis Nabi SAW, Nabi kata, Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli sebaik-baik kamu orang yang paling baik kepada keluarga dia dan akulah orang yang paling baik kepada keluarga aku ya Allah bila kena hadis tu kan rasa rebah berleping rasa berasa rebah, rebah kan? yang kita sangka hadis isteri wajib taat kepada suami tu literally dia kena taat kepada kita tapi pada suami kita pun ada hadis yang Allah Ta'ala Nabi ajar kat kita walaupun kita tak wajib ta'at kepada isteri, tapi ada hadis yang suruh buat baik kepada isteri wastawsu bin nisa'i khairah Nabi kata, kamu jangan jaga isteri ni baik-baik ni, jangan duduk marah, memang marah tu bahasa, biasa, marah ni, sifat kita memang marah, tapi janganlah sapa, sapa satu perikak, kalau membrambuh daripada ai pada kita ayat tu. tak kena. Malu kita balas sekalipun. Walau kita bergaduh sekalipun jangan keluar ayat-ayat hak -ayat memang tak patut. Ni Kalau nak marah nabi kata marah kan sunnya muka dia nampak. <laughs> kalau ada hadis sebut sahabat nak Aisyah siapa apa, -apa kat ha, kalau nabi marah tu sahabat boleh tahu bukan nabi marah. Ha. Tapi Nabi tak ada lah kata waktu ni contoh pada suami-suami kan ini. Pasal kita nak relate dengan bab syurga ni. Orang tina ni boleh masuk mana-mana pintu syurga. Boleh jadi sebab payahnya tak suami ni. <laughs> boleh jadi tak. Ha. Tapi waktunya Nabi SAW ada waktu Nabi ada isu dengan isteri-isteri dia kan. Il-ilak tu ilak. Waktu Nabi SAW sangat bersopoh aku tak nak tak akan itu dengan isteri-isteri eh? tapi waktu tu Nabi bersendirian kat masjid kat tempat eh? sehingga Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu tengok Nabi baring atas pelepuh kurma bekah dekat tubuh Nabi SAW eh? tapi maknanya di situ suami ni dia, walaupun dia marah dia kena dia kena tahu Isteri dia ni Rumah adalah uh, Apa tu Perlindungan dia Rumah dia adalah tempat dia berlindung ha, Kalau dia alau isteri daripada rumah Nak pergi mana isteri tu Sebab tu hatta dia cerai sekalipun Isteri kena duduk dalam rumah suami Sampai habis ada Ni tak ada cerai lagi ambak dah Ni korang nak cerita betul isteri kena ta'at kepada suami tapi suami dalam bab ni kena ingat dia adalah mu'amalah mu'amalah ni maknanya interaksi kalau kita nak suruh orang ta'at kepada kita, kita kena baik dipanggil interaksi Nabi SAW dengan sahabat dengan isteri, lagilah ada 9 orang, oh Or, ni karakter lain oh ni karakter lain, oh tu karakter lain Nah, no. setiap isteri ada karakter masing-masing oh Hak oh, ni suka buah Hak oh, ni suka ibadat Hak oh, Nabi ni Tak Balik Aisyah duk cerita Kalau Nabi balik Dia duk sembang-sembang Cerita Aisyah tu Nabi dengar cerita Aisyah Aisyah ni jenis suka Suka sembang Cerita Nabi SAW Tak Ada isteri Nabi ahli ibadah Tak Ada isteri Nabi ahli sadaqah Rajin sedekah Banyak sedekah dia Karakter masing-masing tapi bagaimana Nabi boleh jaga Allahu Akbar? Oh tu. Saya lu lah gitu. No. Saya lu gitu. Itu ni tak ada semilai pun macam-macam ada. Hak oh, seorang pun kadang-kadang. No. Ha, tapi maknanya apa? Nak masuk syurga tu payah. Ha, cuma ada lah orang yang Allah Taala tawarkan melalui mana-mana pintu. Jadi baik suami, baik isteri, baik laki, baik perempuan carilah keredaan Allah. Kadang-kadang kita lupa yang paling dekat dengan kita itulah yang paling besar pahala kita. Betul tak? Meh. Paling dekat dengan kita itulah paling besar pahala. Nabi kata kalau kita nak rezeki, nak cari rezeki dah. Meh. Man sarrahu an yunsalahu sa fi rizqihi uh, siapa yang nak muah rezeki nak panjang umur Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut falyasim rahimah hubungkanlah silaturrahim sambunglah rahimnya orang yang paling besar fatu kita nak dah, nak muah rezeki orang yang paling dekat dengan kita ibu bapa kita orang paling berhak dengan kebaikan kita ibu kita Kemudian dari sebab sedekah, bab sedekah. Orang paling berhak ataupun paling layak untuk terima sedekah kita. Keluarga kita. Kita dah bahas dah sebelum daripada ni kan. Dan begitulah juga orang yang paling berhak dengan senyuman kita, dengan tanya khabar kita, dengan gurau senda kita. Ha, adalah orang paling dekat dengan kita. Ha tu payahlah. Nah. No. Ha, tak boleh dia kata besar tak boleh lah ni ustaz oh dia jadi naik atas ha, ha. dia tak boleh dia kena dia kena seimbang ali apo pun pula, pula bila ada suami baik janganlah pula naik atas oh ha. ha, dia tak boleh lah ni kalau suami baik dia kata aku pun reti juga ada mokpok juga aku ni ha, aku pun ada kerja juga kalau mu tak ada pun aku ada kerja aku ada gaji ha, aku boleh pergi mana-mana ha. dia tak leh lah pula ada ni lagu tu walaupun dia maknanya kena ada seimbang seimbang interaksi itu kena ya da? taat dalam hormat ya, hormat dalam sayang maknanya semua tu kena blend barulah ai nak masuk syurga melalui mana-mana pintu ni bunyi sedap ingat mudah ke nabi tu bukan saja nabi sebut idza salat khamsa bila salat lima waktu bila dia puasa wajib jaga maruah dia kemudian taat suami dia masuk mana-mana syurga ingat mudah ke? eh payah bak payah tu dah fadilat dia besar tu pas ha. suami nak masuk syurga melalui mana-mana pintu lagu mana pula ha, besar lah kerja suaminya lagi berat daripada isteri nak masuk melalui mana-mana pintu syurga ada hadis tentang bak kelebihan wudhu lepas ambil wudhu baca doa eh apa tu doa selepas wudu Allahu akbar tak mari pula ni ha asyhadu alla ilaha illa anta apa hmm. asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna muhammadan abdu rasuluh Allah majalni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahirin itu antara kelebihan fadilah orang lelaki salah satu daripada hadis yang boleh mereka masuk melalui mana-mana pintu syurga tapi banyak lagi lah oh, kita nak kena cek ni oh, cek tu satu tapi maknanya ruang kebaikan tu banyak. Ruang kebaikan tu ba banyak. Hmm. Kalau boleh gak kita sama-sama memimpin. Kalau isteri boleh masuk syurga mana-mana pintu dia kehendaki. Tak okay. ke dia tak nak tarik suami dia, betul tak? Oh, dari yang mana nampak demo mudah masuk syurga. Kita nak tu peremolah. Mungkin kita soalnya banyak, soal tanya. Allah tanya tu Allah tanya ni kita kita berlaku atas kepala kita berlaku retina dia sedar ha? Kan? no. oh, orang Tino ni perempuan lah bahasa kita retina ni Kelantan ni mana isteri lah panggil retina kita ni, ni siapa ni Ay, ha, dia retina ambo ni retina tu bahasa Kelantan lembut ha, kalau bahasa lu luar tu mungkin dia kata bunyi macam betina tu kasar kan ha, orang, Kelantan tu tak ni anak ni tina kejatan ni ha, dia sebut anak ni tiga kenyataan ni dia dia lembut dengan intonasi kalau kita nak marah bahasa tena ni atena wak mati bunyi dia tu masa tena ni tena ni atena tu lah tu tapi kalau kita, anak ni tena ha. anak ni tena kenyataan lembut ke sebut tu intonasi menggambarkan situasi ha jadi kita kata ni siapa ni orang tena kita ni ha sembuh lembut maknanya isteri tak kasar dah. Eh. Ha nama kan demo kata ustaz kecek kasar. Sebut orang perempuan dengan betina tu bahasa Kelantan. Nah, ni siapa orang betina kita? Dia akan mudah masuk syurga. Jadi saya esok, kita nak tu pay dia lah. Awak taatlah ke saya. Saya ni bukan apa. Nanti saya esok saya aku boleh masuk syurga malam malam pintu panggil lah saya masuk sekali. Ha oh, gitu. Orang pula sokonglah suami ni. Dia nak semaya, dia nak puasa, dia nak gapo dak suami nak bangun sahur bangun buat sahur suami nak buka buat pula buka suami balik kerja layang pula dia lapar jaga dia tak, dia letih oh apa rawat dia dan sebagainya lalu kata abang nanti masuk syurga jangan lupa saya dah pun dak kita ni sama-sama tu panji GL siapa paling tinggi ha GL siapa GL tahu GL tak? Lah. kalau masuk hospital kita tengok grand letter dia ni kalau dia grade 54, hok ni grade 41, dia tu GL hok 54. Nah, kalau suami tujuh sa bini dia grade 44, makna dia tu payah lah hujusa tu. Siapa lebih tinggi, tu lah duduk paling tinggi. Patoklah itu ikutlah. Nah, ha, ah begitu ceritanya kira-kira. Hari ni satu hadis baru dah lepas setengah dah ni. Hmm. Tapi sebutnya hadis ni cerita tentang kelebihan masuk syurga melalui mana-mana pintu Abu Bakar ni bunyi gitu Allah Akbar khalifah lemah lembut tak boleh nak kata ni ha, dengan anak-anak dia ha, dengan isteri dia dengan Nabi sendiri dengan sahabat-sahabat lain lembut ni lembut ni. baik jadi kita ni ikutlah sunnah tu dengan uh, panggil menyeluruh dan menyeluruh kadang-kadang ha, kita rajin baik dengan Allah tapi bak muamalah macam saya sebut tadi kadang-kadang kita kurang bak muamalah sunnah ni bukan sekadar ibadah sunnah ni eh, adalah juga dengan muamalah kita kadang-kadang kita dengar orang sunnah kurang dalam bak muamalah ha, betul kita betul bak solat kita begini dengan kaki kena rapak dengan tangan begini dengan zikir kita bagus saya tak kata tak bagus tapi perhatikan juga dalam bab muamalah ya eh, bab muamalah baik hadis ke-607 Hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man anfaqa zawjayni fi sabilillah دعاه خزنه الجنه كل خزنه كل خزنه باب كل <كرو> خزنه <خزانتي> باب <مهلا> اي فلان اي اي فلو هلم فلو هلم <صحيح> قال ابو بكر يا رسول الله ذاك الذي لا توى عليه ذاك الذي la ta wa alayhi fa qala an nabiy sallallahu alayhi wasallam na inni la arju an minhum muttafaqun alayhi abu hurairah radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda siapa yang menginfakkan sepasang untuk mencari redha Allah maka akan dipanggil oleh para penjaga syurga Setiap penjaga memanggil Hai Fulan Silakan masuk dari sini ya, Setiap penjaga Memanggil Hai Fulan Masuklah dari si, sini Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata Atau bertanya Ya Rasulullah Apakah boleh orang memilih Mana saja yang dia suka Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam Sungguh aku mengharap semoga engkau termasuk golongan mereka. Muttafaqun alaihi. Hmm. Kita ambil satu lagi lah. Okay. Cukup tiga hari ni biar ada dua bab kurang-kurang. Nah. Bab yang seterusnya. Bab al-hathu alal infaqi wa karahatil ihsa. Bab anjuran bersedekah dan dibenci karahah, karahah ni dibenci, atau makruh karahah ni benda yang dibencilah, makruh tu dibenci untuk al-ihsa, menghitung-hitung bab, galakan bersedekah galakan infak dan makruhnya menghitung-hitung, ataupun mengungkit-ungkit, ok sorry mengungkit ni pada orang tu menghitung ni berkira-kira. Ha, ah, lama kan aku bahagikan nanti tak cukup. Ah. Ha, itu berkira-kira. Padahal cukup sangat cuma kita yang berkira. Kira-kira ha, ke -kira, tak cukup padahal tak tak cukup kita tu bersifat kemewahan. Sedang orang tu perlu bersifat keperluan. Ha, jadi kita tengoklah mana kalau dia tu tak cukup makan sedang kita ni duit ada ni untuk tujuan nak jalan shopping-shopping benda mewah bagilah jangan nak hitung melainkan kita ni nak perlu juga keperluan nak ha. orang tu nak sedekah tiba-tiba kita kalau kita bagi kita pula jadi fakir kita pula jadi meminta-minta yang tu tak payah ok atau ada satu bab nanti hadis yang sampai kepada tu tapi belum lagi insyaAllah Okey bab ni hadis Asma' Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala anfiqi wala tuhsi fayuhsi Allahu alayki wala tu'i fayu'i Allahu alayki muttafaqun alayh Asma' Asma' mana ni eh Asma' mana ni Asma' binti Abi Bakar radhiyallahu anha eh Asma' binti Abi Bakar radhiyallahu anha. Dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, bersedekahlah dan jangan dihitung-hitung. Nasaya Allah akan menghitung untukmu. Jangan nak berkira-kira. Nanti Allah pun kira-kira dengan kamu. Dan jangan ditakar. Ha, jangan disimpan, disimpan. Lah, jangan disimpan atau disebut dalam sini jangan menutupi menyimpan takar ni simpan takar ni dia panggil apa kalau kita ni iddikhar wala iddikhar ni makna kita duk simpan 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 kita tak guna kita bukan tak bagi sebab kita nak guna tak kita tak bagi sebab kita nak simpan nah, simpan yang tak ada tujuan nak simpan dah Bukan kata aku nak simpan ni Aku nak buat begini Aku nak buat begini Tapi dia duduk tu simpan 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 Dia seronok duit tu ada dalam simpanan Ada tak orang lagu tu? Ada Kadang-kadang bukan setakat orang Institusi pun ada lagu tu Setengah-setengah masjid dia dia bangga Dia ada simpanan sejuta Kebuk Jiran masjid tu fakir tak boleh nak makan Dia tak keluar duit tu Pasal apa? Dia suka tengok duit dalam akaun tu ada sejuta Hatu je ni Orang suka simpan hmm, Tak boleh jangan Nabi SAW kata Jangan kamu simpan Nanti Allah simpan tak bagi kat kamu ha. Yang ni Allah akan menutup rezekimu Baik hadis ni Asma binti Abi Bakar Kenapa dalam hadis ni Nabi suruh dia sedekah Tak simpan-simpan tak kira-kira tak simpan-simpan. Bukankah dia ni wanita? Dan sebelum daripada ni Nabi dah sebut wanita kena minta izin suami. Kenapa dalam hadis ni tak sebut lagu tu? Apakah wanita ni ah hari ni ustaz baru ni ustaz kata kena minta izin, hari ni tak ada izin. Boleh bagi sedekah ikut dah lah kalau macam tu. tak Kena tengok hadis ni Asma' ni siapa? Asma' binti Abi Bakar, suami isteri isteri kepada Az-Zubair ibnul Awwam zubair ibn al-Awwam ni antara orang yang kaya sebenarnya. Zubair bin al-Awwam ni orang kaya. Dan dia bagi kepada isteri dia apa yang lebih daripada nafkah dia. Ha, itu sebab kerendah apa? kemurahan hati dia lah. Ada nafkah wajib, ha ah, ni bab makan, tempat tinggal, pakaian. Ha ah, ni wajib. Dan nafkah ni bukan dalam bentuk harta. Kalau dia sedar rumah, dia buat balik makanan, dia bagi apa tu pakaian, Mula cukup makan, selesai. Itu nafkah. Tak perlu bagi duit pun tak apa. Tapi dia sedia ke tempat tinggal, dia bagi makanan, okey. Ha. Tapi Zubair bin Awam ni orang yang kaya. Dia bagi kepada isteri dia apa yang lebih daripada nafkah, yang lebih daripada kecukupan dia. Sehingga ada lebih daripada tu. Jadi dia tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam macam mana nak sedekah ni. Ah itu ada cerita dia Sehingga Nabi kata sedekah lah Pertama Kerana dia sedekah Daripada yang lebih daripada Nafakah, mana suami bagi kepada dia Jadi harta dia Yang kedua juga disebut Zubair Ibn Awam ni Oleh kerana satu dia kaya Dia juga ahli sedekah Jadi dia sudut adatnya Kalau isteri dia sedekah dia tidak terkesan dengan sedekah dia dan dia akan izin. Mana bukan kata bila dia sedekah, tak cukup nafkah jadi tak bila dia sedekah nafkah yang dia bagi tu tak terkesan dan yang kedua dia sendiri tu kalau isteri nak bagi dia kata dah jadi adat kalau tanya dua tiga kali macam kita sebut adat sebelum ni kan eh, dia tanya dua tiga nak sedekah tak ikutlah sedekah boleh sedekah boleh ni dia kata kalau apa ada orang nak bagi sedekah bagi je lah ha. tak payah tanya lah kalau sikit-sikit tu Melainkan nak bagi sedekah sepuluh ribu ke atas Kena saya cek Orang tanya lah abang Nah Kalau orang tu sedekah sepuluh 10 ringgit, Orang ni sedekah lima 5 ringgit, Orang sedekah dua puluh Bagi je lah nah, Maknanya Dari sudut Az-Zubair Ibn Al-Awwam Dia dah izin dari sudut tu Jadi tak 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 disebutkan hadis ni nah, Tapi kalau Asalnya Wanita tu dia perlu kepada nafkah suami dia perlu kerja kerah untuk dia dan sebagainya kalau tiba-tiba dia sedekah tak cukup dan sebagainya dia kena tanya suami dia dulu sebagaimana yang kita dah bahaskan pada hadis yang sebelumnya baik jadi hadis ni walaupun berkaitan dengan Asma binti Abi Bakar tetapi maksudnya umum untuk setiap umat maknanya hadis ni Nabi suruh bersedekah jangan disimpan-simpan tanpa sebab ne? Eh? jangan disimpan-simpan tanpa sebab apa, apa simpan? simpan ah, nak simpan lah dia rumah dah ada dah kereta pun dah ada dah apa pun cukup dah tapi dia tak nak bagi juga sedekah sebab dia suka simpan yang tu Allah Ta'ala akan tutup rezeki dia tapi kalau dia sedekah, Allah Ta'ala akan buka la in la azidannakum dan kembali kepada hadis-hadis yang kita dah baca sebelum daripada ini. Baik. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Hai. Berasa nak baca satu lagi. Pasal pendek ya. Satu bab lagi. Bab al-hathi ala sadaqati walau bil qalil. Walam wala tamtani' minal qari minal qalil lihtiqarihi. Bab anjuran sedekah walaupun sedikit dan jangan meremehkan yang sedikit. Ha, jangan menahan yang sedikit kerana remehnya dia. Ai tak nak bagilah, takkanlah kita nak bagi benda ni je. Ha. Kita rasa benda tu remeh bagi, bagi, kita boleh jadi orang lain terima tu masya Allah dia sangat-sangat menghargai kita baju kita tu kita tak pakai tu tapi bagi kepada orang miskin Allahuakbar Mujur muju ada baju ha, tapi janganlah baju hak koyok tak boleh pakai kita bagi baju hak comel lah hak comel makanan pun lagu tu juga tak, pada kita makan nak takkan tak bagi. Ada orang lapar dia tak boleh makan. Dia boleh Allahu akbar. Neh, maknanya jangan diremehkan walaupun sedikit. Hadis ni macam mana? Hadis Asma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sorry. Ni. Eh? eh, kenapa dia urang hadis yang sama ni? Ah, dia salah. Salah salah matan hadis ni dalam PDF kita. Ha, matan hadis ni 609 sepatutnya uh, nombor terjemahan betul dah 609 hadis tu 608 nah tak apa saya baca yang betul eh hadis abi hurairah radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam ya nisaul muslimat la tahqiran najaratun li jaratiha walau firsina syatin muttafaqun alaih maksudnya ha, ni kan hadis 608 ni terjemahan dia 609 ah ha, kita baca terjemahan dia Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Hai wanita muslimah Jangan meremehkan tetangga mereka yang memberi pada tetangganya yang lain. Jangan meremehkan, ne, mereka yang memberi pada tetangga yang lain Walau dengan hanya satu kaki kambing Kaki kambing dia bagi Alah oh, kaki je bagi kat aku ha. ya, Jadi jiran ni ada orang bagi kat dia Sup kaki kambing satu je Jadi Nabi SAW tak bagi Jangan dihina remehkan sedekah Okey okey. Sekejap lagi habis nak habis sekejap lagi. Ya, tak suka. Okey. Baik. Jadi bila ada orang bagi kat kita benda walaupun sikit. nah, Bagi roti sebuku. Hmm, macam saya sebut sebelum ni benda ada mak cik tu bagi gula secupak. <laughs> bagi kelapa sebiji. Allah. Oh, benda ni dia bagi. Eh jangan remehkan. Ambil terima terima kasih walaupun kamu dah ada lebih banyak daripada tu ada kadang, kadang ada orang bagi kat kita benda kita tak perlu tapi dia memberi kerana sifatnya suka memberi kita pula banyak sangat lah siapa pun ikat kita tak bagi korang contohnya lah jangan diremehkan oh macam mana ni ni tak payahlah banyak dah rumah saya oh, jangan diremehkan kalau nak bagi terima kasih ambil tu bagi orang lain pun tak, tak. ha ataupun dia bagi kuih ada satu biji dia bagi baik tak payah bagi ha dia remeh kalau gitu dah ha bagi kuih sebijik je ha kuih ke rumah ambil ketuk-ketuk biji -ketuk -ketuk. ni saya nak bagi sebiji kari pak <gallum> dia buat kebe <gum> sebiji kari pak dia bagi kat aku ni <gum> jangan diremehkan boleh jadi bila orang tu bagi sebiji tu pada dia bernilai sangat besar jadi jangan Jangan diremehkan sedekah yang sedikit Baik pada yang memberi Dan baik pada yang menerima Orang terima Eh aku ni nak tak nak Kalau sedekah Takkan aku nak bagi satu ni je Kita kadang-kadang kita nak sedekah Kita tak nak bagi kalau benda tu sikit Kita nak bagi banyak tau Janganlah kekurangan kita menghalang kita daripada sedekah ha, Itu juga Dan kerana kita tak ada Kita pun aku benarnya. -benar Eh kalau tak ada 10 ringgit bagi 1 ringgit. Nah. Jadi kita malu aku tak nak takkan nak bagi 1 ringgit ke dia. Tak. Nah. Jadi kita malu nak bagi 1 ringgit. Tak. Nah. Bagilah walaupun sedikit. Kalau kita ada banyak bagi banyaklah. Tapi kalau kita tak ada banyak melainkan tu yang sikit tu kita ada. Ha kita tak tahu mungkin 1 ringgit satu hari ni total-total sampai hujung tahun 360 ringgit juga. Nah. Ha Daripada orang tu sedekah RM10 Tapi sebulan sekali Nah, Baru dua ratus Eh seratus dua puluh ringgit Ha, ni tiap-tiap hari sedekah RM1 ha, jadi begitulah keadaannya jangan diremehkan sedekah yang sedikit Wallahu ta'ala alam baik kita berhenti setakat tu dah insyaAllah pukul 9.30 ni ada satu lagi kuliah buat hari 40 pula sempat ke dah nak makin syahir ni dan pukul 11 pula ada daurah hari ni hari ni full day sikit insyaAllah lah mudah mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita semua dalam apa tu menyebarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah menempatkan kita bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti insyaallah. Wallahu taala alam subhanakallahumma wa bihamdik an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.